Pernah tak kita ambil pensel, ambil kertas, tak ambil pen, dan bila kita melukis, lukisan kita jadi hancur. Jadi macam mana untuk kita dapatkan lukisan yang lagi okey supaya dia tidak nampak pelik, nampak awkward, nampak tak balance? So stay tune sebab dalam video ini saya akan terangkan 8 cara untuk upgrade lukisan kita menjadi lagi menarik. Nombor 1, pemilihan sisi ataupun pick a side. Jadi apa yang dimaksudkan dengan pemilihan sisi? Dia boleh menjadi lukisan kita mempunyai satu garisan lurus dan satu garisan melengkung di salah satu sisi, sama ada kiri, kanan, atas ataupun bawah. Jadi apa yang dimaksudkan dengan garis lurus dan melengkung ni? Dalam satu lukisan kita boleh menerangkan ke arah mana mata kita perlu melihat lukisan tersebut kerana wujudnya secara kasar sisi lurus dan sisi melengkung. Ini akan membantu mata kita untuk lebih fokus pada sisi yang lagi kompleks, yang melengkung. Kerana secara teorinya, mata kita akan lagi fokus pada bahagian yang melengkung berbanding pada bahagian yang lurus. Jadi, mari kita tengok lukisan ini. Lukisan ini basically tiada sisi yang melengkung. Jadi, kita tak tahu nak fokus dekat mana. Nak tengok mana? Tengah ke? Jadi, kita boleh baiki lukisan ini dengan menambahkan pembahagian sisi dan di mana audience boleh nampak ke arah mana mereka perlu fokus. Jadi tadi kan dia pakai baju besi apa semua tu, kira ni nak fokus pada armor yang dia pakai itulah. Nombor 2, lebih-lebihan dan anatomi atau bahasa putihnya exaggeration dan juga anatomi. Basically lebih-lebihan atau exaggeration ni memang dah terlalu common dalam lukisan. Basically di mana bila kita buat satu lukisan, kita kena tambah lagi dia punya bentuk. Macam basically macam orang tengah baling bola basketball tadi, kita lentikkan lagi badan dia. Dan even orang yang berdiri pun sebenarnya ada dia punya exaggeration. Kita kena bagi dia punya attitude, macam mana dia berdiri, macam mana kepala dia, macam mana tangan dia. Dan kadang-kadang expression, bukan kadang-kadang, mostly expression pun kita kena bagi exaggeration. Basically kalau orang tu tengah happy, buat dia lagi happy. Orang tu tengah marah, kita buat dia lagi marah. Tapi jangan terlalu over exaggerate sebab dia boleh menjadi rosak lah lukisan tu, nampak macam tak betul. So untuk anatomi juga, kita boleh study daripada mainan ataupun kita dipanggil body cone. Basically dalam Kit Studio pun kita boleh buat 3D model dalam ni, tapi I don't know how. So basically kita boleh trace je daripada gambar body cone yang kita ada ni, dan kadang-kadang otot yang dah sedia ada tu nampak membosankan. Jadi kita exaggerate, kita melebih-lebihkan dia dengan sama ada kita menajam-najamkan bahagian mana yang kita boleh tajamkan otot dia. Jadi kadang-kadang tangan dia kita boleh tajamkan, ataupun basically kita boleh just buff him up, buatkan dia lagi sado with some certain basic shape masuk dalam badan dia. Even tangan pun kita boleh exaggerate. Basically lukisan kita memang kena ada exaggeration no matter how. So even tangan yang biasa ni pun kita boleh pindahkan dia dan tambahkan dia jadi lagi edgy, lagi tajam. And basically kalau tangan lelaki, lukisan tangan dia mesti blocky, dia mesti petak-petak. Dan untuk lukisan tangan perempuan, dia mesti lagi elegant. So dia basically lagi halus, lagi tajam, lagi lembut. Basically exaggeration ni adalah satu basic yang kita kena tahu sangat-sangat, especially kalau kita seorang animator. Garisan aksi ataupun line of action. Jadi apa yang saya nak terangkan dalam part ni adalah lukisan kita seharusnya mempunyai satu garisan yang menunjukkan, bukan satu garisan, dia adalah satu garisan lakaran yang menunjukkan main action, aksi utama. Basically kalau seorang itu berdiri, dia tak semestinya berdiri straight, sebab basically dalam lukisan, garisan yang lurus ni adalah garisan yang akan merosakkan lukisan kita. Dan lukisan kita seharusnya mempunyai satu garisan yang melengkung-lengkung, dia agak flowy, menyebabkan lukisan kita lagi dinamik. Even berdiri macam biasa pun ada garisan aksi dia. So saya betulkan lukisan ni sebab mungkin ada orang kata nanti dia lukis yang straight ni buruk. Okay, saya lukis dia ada shape, ada body sikit, and dia still nampak tak hidup, nampak kaku sebab kita fokus pada garisan yang straight.
So basically ini adalah salah satu lagi contoh orang yang berdiri di mana saya meletakkan garisan action kat sini, sebab line of action juga boleh mendefinisikan berat satu karakter itu. So basically dia berdiri dengan megah dan kita menggunakan kaki yang belah kiri dia tu sebagai support berat dia. So basically what this does is dia line of action basically menambahkan lagi dinamik lukisan. So based on the notes here, kita boleh nampak yang garisan action banyak digunakan dalam western punya culture of drawing, di mana dia punya main nama pun line of action. Dia adalah satu garisan yang memfokuskan action. Macam yang atas tu kita ada nampak dia standing, di mana action dia adalah standing. So even berdiri biasa pun ada line dia, sebab apa action dia? Standing. Isi padu ataupun volume. So basically apa yang saya nak elaborate dalam part ni adalah volume teknik adalah salah satu cara yang paling membantu untuk kita melukis satu karakter dalam bentuk perspektif. So macam kita tengok sekarang ni, lukisan ini nampak sangat pelik. Dia punya perspektif agak lari, macam tangan dia macam mana satu yang depan, buntut dia ke tangan dia, ataupun kenapa tangan dia kecil sama kepala. So kita boleh padam yang ni dan kemudian kita akan gunakan teknik volume. Basically teknik volume adalah garisan kontur yang akan meringkaskan bentuk objek kepada silinder. So kita dah nampak kat sini, saya dah bagikan di mana kita boleh nampak yang mana yang paling depan. Basically mana yang paling depan adalah melengkung dia paling melengkung lah, ataupun paling besar. Kita boleh nampak yang mana ke depan, yang mana ke belakang. Itulah function garisan kontur dalam volume. So bila kita dah betulkan lukisan ni, kita boleh nampak lukisan ni nampak lagi okey daripada yang sebelum ni. Dan another tips bila kita nak melukis mana yang paling depan, mana yang paling belakang adalah ketebalan garisan. Kalau kita nampak kat situ, kita nampak tangan dia lagi depan sebab tangan dia punya outline lagi tebal daripada yang belakang-belakang. Melukis dengan limau atau drawing with line slice. So basically limau kan bentuk dia macam separuh bulat. So basically apa yang saya nak explain dalam ni adalah badan manusia sentiasa ada counterbalance, di mana limau ni ke depan, limau ni ke belakang, limau ni ke depan, limau ni ke belakang. So basically saya tunjuk dekat lukisan lah, yang di mana kita boleh nampak every single lengkung dia akan counterbalance dengan lengkung yang bawah dia. So kita boleh nampak kat sini, kepala dia akan melengkung ke arah kanan. So basically maybe tengkuk dia akan melengkung ke arah kiri. Alamak, salah. Padam. Okay, melengkung ke arah kiri. So basically badan dia pula akan melengkung ke arah kanan. Dan basically yang seterusnya akan melengkung ke arah ni. Basically sambung. Tapi apa yang kita nak cakap kat sini, bentuk lukisan kita, bentuk badan yang kita nak lukis nanti tak semestinya berbentuk macam tu. Kita cuma nak memberi satu gambaran kasar di mana counterbalance berlaku dalam satu lukisan. So kita boleh guna lemon slicing untuk kita check garisan mana yang patutnya lengkung, garisan mana yang patutnya lurus. So dia basically adalah satu benda yang optional, sebab kadang-kadang bila orang dah belajar anatomi, basically anatomi adalah asas kepada lukisan, tapi kadang-kadang anatomi ni terlalu basic dan dia nampak tak menarik. So kita boleh nampak kat sini gambar rajah kasarnya. Boleh nampak, kita tahu macam mana kita nak define bentuk kita nanti, mana yang nampak agak melengkung, mana yang lurus. So kita tahu mana nak exaggerate kemudian nanti. So apa yang berlaku kalau basically kita melukis tanpa line slice? Kemungkinan dia boleh berlaku tanpa balance pada lukisan kita akan lari, di mana kita boleh nampak kat sini, takkan kita nak buat bentuk dia lepeh kemudian pinggang dia ke depan. So kita nampak lah ada berlakunya problem dekat counterbalance kat situ. Yang seterusnya, garisan lurus berlawanan dengan garisan lengkung. So basically straight against curve, teori dia lebih kurang dengan teori pick a side. Cuma untuk straight against curve dia adalah in depth, maknanya lagi mendalam kepada pick a side. Kalau pick a side, kita boleh pilih side secara kasar pada lukisan. So bila straight against curve, kita akan pilih bahagian mana yang lurus dan bahagian mana yang melengkung pada karakter tersebut. So kat sini kita boleh nampak saya gunakan
mana garisan lurus, mana garisan melengkung. Tapi teknik ni basically optional atas kita sendiri. Macam basically kita boleh nampak Western punya teknik lukisan, diorang banyak pakai ni. And kalau Japan punya lukisan, ada yang okay tapi mostly dia orang tak pakai. Dia orang macam stick kepada macam bodycon punya lukisan tu. So dekat sini kita boleh nampak apa impact dia kepada lukisan. Basically dia akan buat lukisan kita lagi saya tak nak kata alive. Saya kata dynamic lah, sebab nanti kalau saya kata alive, nanti orang ingat saya bias pada Western punya drawing. So basically kita tak nak buat semua part badan kita straight atau semua part badan kita melengkung. Kita kena pilih. Sebab basically sama teori fokus mata tadi, dekat mana mata akan fokus pada garisan melengkung. Dan garisan lurus adalah kawasan mata yang akan tak layang pun. Basically dia macam tu. Yang kedua terakhir, siluet, atau dalam bahasa Inggeris dia silhouette. Jadi basically silhouette ini adalah salah satu cara untuk kita semak lukisan kita sama ada dia balance atau tak. Sebab basically bila kita buat silhouette, kita boleh nampak lukisan kita secara kasar, di mana apa yang tak kena dengan lukisan. Macam contohnya lukisan ni kita boleh nampak yang maybe tangan kiri dia sebelah kanan tu macam terlalu terbuka dan menyebabkan kita fikir karakter ni macam terlalu stretch dia punya tangan. Maybe dia dah okay kan, tapi di mata saya dia nampak macam ada a bit problem. So maybe saya nak kecilkan sikit tangan dia. So kita boleh betulkan bentuk dia melalui siluet ni sendiri. And another teknik untuk kita check lukisan kita adalah kita mirror lukisan kita. Kita cerminkan dia. So kita boleh nampak juga apa yang tak kena, kaki panjang sebelah ke, mata sengit ke. So siluet ini adalah salah satu cara. Mirror pun kita boleh guna, tapi sekarang saya nak fokus pada siluet. So sekarang ni saya dah baiki dan sekarang saya nak tunjuk mirror pula. Aduh, lupa pula macam mana aku buat video ni. Okay, lepas tu bila kita mirror, kita boleh nampak juga bahagian yang mana tak balance. Basically lukisan ni saya dah baiki awal-awal lagi dari bentuk mirror dia. So saya rasa semuanya dah okay dekat sini. Cuma masa siluet barulah saya nampak tangan dia tu macam terkepak sangat lah pula. Mampatan bentuk ataupun shape compression, dan teknik ini sangat berguna sekiranya kita nak melukis karakter itu sedang terbaring memeluk ke, atau peluk diri sendiri ke, ataupun dia melompat yang sangat ekstrim. Dan macam Spiderman, dan contoh yang paling ketarik adalah Spiderman. Basically Spiderman menggunakan mampatan shape dalam basic shape iaitu segitiga. So basically basic shape yang saya maksudkan adalah segitiga, petak ataupun petak yang selari sikit. So kalau lukisan yang tidak ada shape compression yang betul, dia akan menyebabkan lukisan itu tidak dynamic ataupun tidak kick ataupun tidak So kita boleh tengok problem kat sini, dia nampak macam pelik, lukisan dia nampak macam awkward. And another sample kat sini yang kita boleh tengok, dia tak semestinya bentuk segitiga, petak. Kadang-kadang dia boleh jadi bentuk diamond ataupun layang-layang ke, atau ikutlah korang nak panggil apa. Segitiga pun boleh jadi tu kat situ tu. And another thing saya nak cakap kat sini, kalau kita melukis dua karakter, it's good kalau kita buat dua bentuk yang berlawanan, sebab dia akan menyebabkan counterbalance. Basically kalau kita guna satu bentuk yang sama, dia akan menyebabkan lukisan itu tidak balance. So let's fix lukisan yang kita buat masa kecil, bukan kita, yang saya buat masa kecil tadi. So basically kat sini saya nak gunakan bentuk segitiga untuk membaiki balik lukisan ni. Dan kita boleh revise balik teori-teori dan teknik yang kita guna tadi. Straight against curve, volume, kemudian pick a side salah satunya yang mula-mula sekali, side sebelah kiri kita pilih. And then the rest is kita just fix mana yang nampak pelik-pelik. So siluet dengan yang selebihnya saya tak buat sebab saya tak intend untuk habiskan lukisan ni. So basically itulah semua 8 langkah yang kita boleh praktikkan untuk tambahkan kebaikan lukisan kita. Tapi sebenarnya ada teknik yang ke-9, iaitu tak payah ikut mana-mana teknik. Sebab in the end of the day, sekiranya lukisan itu cantik tanpa menggunakan teknik-teknik yang saya cerita tadi, maka cantik lah, tak nak kata apalah. Kadang-kadang
tak ikut peraturan pun dapat hasil yang bagus. Jadi yang penting kat sini adalah untuk kita sentiasa melukis, sentiasa berlatih dan sentiasa belajar dengan orang yang lagi pandai daripada kita. So saya harap korang semua teruskan melukis, teruskan berlatih dan keep it up. So sekiranya anda suka dengan konten video ini, silalah tekan like dan subscribe. Dan maafkan saya sekiranya video ini nampak sangat sloppy sebab ini adalah basically video pertama saya di channel ini. Maka silalah tekan like dan subscribe. Sekiranya anda mahukan lagi konten-konten macam ni, macam yang banyak tadi yang saya tak dapat terangkan semua, sebab untuk kompreskan semua dalam masa yang sangat singkat adalah sangat-sangat susah. So maybe next time kita boleh buat video di mana satu topik satu video. Dan see you again next time. Assalamualaikum.